Bayangkan kau tengah duduk di kedai mamak, tengah scroll berita pagi, dan tiba-tiba kau terbaca satu kenyataan dari seorang penganalisis Malaysia yang cukup berani. Dia cakap Indonesia tak ada galangan kapal modern, tak mampu bina kapal perang sendiri, bergantung pada teknologi luar. Kau baca sekali lagi, dua kali, dan kau pikir, betul ke nih? Sebab kalau dia betul, itu satu tamparan besar buat negara dengan lebih 17.000 pulau itu. Tapi kalau dia salah, maka cerita sebenar jauh lebih mengejutkan dari yang kau sangka. Sebelum aku sambung, aku nak minta tolong sikit. Kalau kau tengah dengar video ni sekarang, bantu aku buktikan sesuatu. Kawan aku seorang ni, dia cakap channel pasal Indonesia ni takkan dapat subscriber ramai. Sebab ramai orang Malaysia rasa cerita Indonesia bukan urusan kita. Tapi aku percaya kita semua nak tahu kebenaran, bukan sekadar dengar satu pihak. Kalau kau setuju, tekan subscribe sekarang. Buktikan yang orang Malaysia memang suka fakta, bukan fitnah. Assalamualaikum, selamat datang semula. Sekarang kita kena faham dulu kenapa kenyataan tentang galangan kapal ni sangat sensitif. Indonesia bukan sebarang negara. Dia adalah negara kepulauan terbesar di dunia. 17,8 pulau. Garis pantai yang panjangnya lebih 54.000 km. Hampir 2 kali garis khatulistiwa bumi. Dalam konteks itu, galangan kapal bukan sekadar industri. Ia adalah tulang belakang pertahanan dan ekonomi maritim mereka. Jadi, bila ada yang kata Indonesia tak ada galangan kapal modern, itu bukan sekadar kritikan teknikal. Itu serangan ke atas identiti maritim mereka. Dan ini yang menarik. Sebab hakikatnya, Indonesia bukan sahaja ada galangan kapal modern. Mereka ada satu yang berdiri kukuh di Batam. Sebuah pulau yang, kalau kau tak tahu, hanya 45 menit feri dari Singapura. Dekat sangat dengan kita. Dan ramai di kalangan kita tak tahu apa yang sebenarnya berlaku di sana. Tapi tunggu dulu. Sebelum kita sampai ke Batam, kita kena faham kenapa tuduhan itu timbul dan dari mana datangnya persepsi yang Indonesia ketinggalan dalam industri galangan kapal. Sebab ada logik di sebalik tuduhan tuh, walaupun logik tuh tak lengkap. Kalau kau tengok sejarah, Indonesia memang pernah ketinggalan. Pada era 80-an dan 90-an, banyak keperluan kapal tentara laut Indonesia datang dari luar negara. Mereka beli fregat dari Belanda, kapal selam dari Jerman Barat, pelbagai aset dari Korea Selatan. Ini bukan rahasia. Ini fakta. Dan persepsi itu melekat lama, bahkan sampai ke hari ini ada orang yang masih bawa gambaran lama tuh sebagai hujah semasa. Tapi dunia berubah. Dan Indonesia berubah lebih cepat dari yang ramai jangka. Masuk ke PT PAL Indonesia. Ini adalah syarikat galangan kapal milik Kerajaan Indonesia yang berpusat di Surabaya, Jawa Timur. Bukan syarikat baru. Ia diasaskan pada tahun 1939, zaman penjajahan Belanda lagi, dan telah beroperasi berterusan selama lebih 80 tahun. Tapi, apa yang berlaku dalam satu dekad terakhir adalah luar biasa. Pada tahun 2014, PT PAL berjaya menyiapkan KRI Nagapasa 403, sebuah kapal selam kelas Changbogo. Memang ada kerjasama teknologi dengan Korea Selatan melalui DSMI, tapi yang penting kapal selam itu dibina di Surabaya, di tanah Indonesia sendiri. Ini bukan beli terus. Ini pemindahan teknologi. Ini proses pembelajaran selama bertahun-tahun yang akhirnya berbuah hasil. Dan pada 2017, kapal selam kedua siap. Pada 2021, kapal selam ketiga, KRI Alugoro 405, selesai sepenuhnya di bawah pengawasan Juruterra Indonesia tanpa banyak bergantung pada pakar asing. 3 kapal selam dalam masa lebih kurang 7 tahun. Kau rasa itu lambat? Coba kau pikir berapa negara di dunia yang mampu bina kapal selam sendiri? Jawabannya, kurang dari 2 dozen negara di seluruh dunia. Sekarang kita balik ke Batam. Batam adalah pulau dalam Kepulauan Riau
Provinsi Kepulauan Riau. Dia bukan sekadar kawasan perindustrian biasa. Batam adalah zona ekonomi bebas, sebuah kawasan yang dibangunkan secara agresif sejak era Soeharto untuk menarik pelaburan asing dan membangunkan industri berat. Dan dalam konteks maritim, Batam ada sesuatu yang sangat strategik. Selat Malaka ada di satu sisi. Laut Cina Selatan ada di sisi lain. Kalau engkau nak paham kenapa galangan kapal di Batam itu penting secara geopolitik, letakkan jari kau di peta dan kau akan paham serta-merta. Di Batam beroperasi beberapa syarikat galangan kapal dan salah satu yang paling signifikan adalah Batamek Shipyard atau nama penuhnya PT Batamek. Mereka bukan pemain kecil. Mereka telah membina dan membaiki pelbagai jenis kapal, dari kapal kargo hingga kapal sokongan luar pesisir untuk industri minyak dan gas. Dan mereka bekerja dengan klien antara bangsa, bukan sekadar tempatan. Tapi yang lebih besar, lebih menarik, adalah apa yang PT PAL dan Kerajaan Indonesia sedang bina di rantau ini sebagai sebahagian dari pelan induk maritim mereka yang dikenali sebagai Poros Maritim Dunia, sebuah visi yang diperkenalkan oleh Presiden Joko Widodo sejak 2014. Dalam visi itu, Indonesia berhasrat untuk menjadi kuasa maritim global, bukan regional, global. Dan untuk capai itu, mereka perlu ada keupayaan membina kapal sendiri, dari kapal nelayan kecil hingga fregat perang. Sekarang kau mungkin tertanya, baik, tapi adakah kapal yang mereka bina ini setaraf dengan kapal dari Korea Selatan atau Jepun? Soalan yang bagus. Dan inilah tempat jawabannya jadi lebih kompleks dari apa yang kita sangka. Pada 2016, PT PAL menyiapkan KRI Dr. Wahidin Sudirohusodo 19 Menatau, sebuah kapal hospital yang mewah berbanding kebanyakan kapal hospital lain di Asia Tenggara. Panjangnya 124 meter. Boleh tampung lebih 60 pesakit. Ada bilik bedah, bilik rawatan rapi, dan kemudahan perubatan lengkap. Ini bukan kapal perang. Ini kapal kemanusiaan. Dan ia dibina sepenuhnya di Indonesia. Pada tahun yang sama, PT PAL juga berjaya mengekspor kapal ke Filipina. Ini titik penting yang selalu terlepas dalam perbincangan. Bila sebuah negara mulai mengekspor kapal ke negara lain, itu tanda kemampuan industri mereka sudah mencapai tahap yang diiktiraf antara bangsa. Indonesia bukan sekadar membeli. Mereka mulai menjual. Dan kembali ke Batam. Pada 2023, kawasan galangan kapal di Batam terus berkembang dengan pelaburan baru, sebahagiannya melibatkan teknologi hijau untuk pembinaan kapal. Ini adalah respons kepada tekanan global untuk industri maritim yang lebih mesra alam. Indonesia, melalui galangan kapal di Batam dan tempat lain, sedang coba memposisikan diri sebagai pemain dalam industri kapal masa depan, bukan sekadar kapal konvensional. Kau tahu apa yang pelik? Kita di Malaysia selalu bangga dengan Proton. Kita bangga karena kita ada industri kereta nasional sendiri, walaupun ia ada kelemahan dan kritikan. Kita paham nilai simbolik dari membina sesuatu sendiri, dari mencipta sesuatu yang boleh kita kata, ini buatan kita. Nah, Indonesia ada perasaan yang sama tentang kapal mereka. Dan secara objektif, keupayaan industri kapal mereka hari ini jauh lebih kukuh dari keupayaan industri kereta kita pada tahap yang sama dalam perkembangan Proton dulu. Tapi cerita belum habis lagi. Sebab ada satu perkembangan yang benar-benar menggugah, dan ini bahagian yang aku rasa paling ramai tak tahu. Indonesia pada 2024 telah menandatangani perjanjian dengan Perancis untuk memperolehi 6 kapal selam kelas Scorpène yang dikenali sebagai Scorpène Evolved. Nilai kontraknya lebih 2 bilion euro. Dan yang menarik, sebahagian dari pembinaan kapal selam ini dijangka melibatkan pemindahan teknologi ke Indonesia. Bermakna jurutra tempatan akan terlibat dalam proses pembinaan. Ini bukan sekadar beli dan guna. Ini pelaburan dalam kemampuan jangka panjang. Dan di tengah-tengah semua ini, Batam kekal sebagai enot penting dalam rangkaian maritim Indonesia. Bukan sahaja untuk kapal tentara, tapi untuk industri komersial, untuk perikanan, untuk sokongan luar pesisir, dan untuk pembaikan kapal daripada seluruh rantau. Sekarang kita boleh balik ke kenyataan asal tadi.
Malaysia sebut Indonesia tak ada galangan kapal modern. Kau udah dengar fakta-faktanya? Kau udah tahu tentang PT PAL di Surabaya? Tentang Batamek di Batam? Tentang 3 kapal selam yang disiapkan? Tentang ekspor kapal ke Filipina? Tentang kontrak dengan Perancis? Jadi siapa yang betul? Jawabannya adalah ini. Kritikan tuh mungkin ada asasnya kalau kita bercakap tentang 2 dekad yang lalu. Tapi pada 2020 memetik data lama untuk membuat kesimpulan semasa adalah seperti kata Malaysia tak ada lebuh raya modern, sebab kita tak ada LRT pada tahun 1980. Dunia berubah, industri berubah, dan Indonesia berubah lebih drastik dari yang ramai jangka. Apakah ini bermakna Indonesia sempurna? Tidak. Masih ada jurang. Masih ada bidang di mana mereka perlu kejar. Keupayaan pembinaan kapal awam mereka masih jauh di belakang Korea Selatan dan Jepun dari segi kapasiti dan kelajuan. Tapi kata tak ada galangan kapal modern itu bukan sekadar salah. Itu menunjukkan ketidakfahaman tentang realiti semasa. Dan inilah pengajaran terbesar dari keseluruhan cerita ini. Bila kita bercakap tentang negara jiran kita kena pastikan kita bercakap berdasarkan fakta terkini, bukan berdasarkan stereotip lama atau maklumat yang dah lapuk. Karena dunia bergerak cepat. Dan kadang-kadang negara yang kita anggap ketinggalan sudah bergerak jauh ke hadapan, sementara kita masih pegang image lama tentang mereka. Galangan kapal di Batam itu sudah berdiri. Kapal selam Indonesia itu sudah menyelam. Dan visi maritim Indonesia, betul atau salah dari segi pelaksanaan, sudah bergerak ke hadapan dengan serius. Soalan sekarang adalah, adakah kita, sebagai jiran terdekat, sudah cukup tahu tentang apa yang berlaku di seberang Selat Malaka itu? Kalau video ini buka mata engkau sikit, tolong tekan like dan share. Dan kalau ada topik tentang Indonesia yang kau nak aku kupas, tulis dalam komen. Aku baca semua. Jumpa di video seterusnya.